Selamat datang ke satu lagi episod Smart Talks Bar bersama saya Joanna Suhandi Rampas, dan hari ini kita akan menyelami satu topik yang relevan dan penting untuk masa depan Sabah, iaitu perdagangan karbon mengimbangi ekonomi dan alam sekitar. Tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana yang kita tahu, Sabah terkenal dengan hutan hujan yang subur, hidupan liar yang pelbagai dan landscape yang menakjubkan, juga sedang bergelut dalam cabaran perubahan iklim, yang di mana ini adalah trend ataupun isu global bukan sahaja di Sabah, di Malaysia, tetapi di seluruh alam kita dalam bumi ini. Namun demikian, terdapat peluang yang unik untuk negeri kita memainkan peranan penting dalam mengurangkan perubahan iklim ini. Namun demikian, terdapat peluang yang unik untuk negeri kita bagi memainkan peranan yang penting dalam mengurangkan perubahan iklim melalui perdagangan karbon ini. Mana kita lihat pasaran karbon ini dilihat sebagai satu pilihan ekonomi untuk mengurangkan gas rumah hijau ataupun GHG, dan memenuhi sasaran atau komitmen dalam pengurangan pelepasan carbon emission, dan dalam masa yang sama juga di mana kita tahu bahawa negara kita telah membuat satu dasar ataupun satu target net zero pada tahun 2050. Dan dalam masa yang sama juga ia menyokong usaha pembangunan mampan di peringkat nasional dan juga antarabangsa. Dan pasaran akan membolehkan peralihan hijau di mana penggunaan teknologi dan pengeluaran produk mesra alam boleh dipercepatkan, dan akhirnya ia juga boleh membantu mewujudkan peluang pekerjaan hijau ataupun lebih dikenali sebagai green economy yang seperti kita dengar selalunya di social media dan sebagainya. Tetapi sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin membawa kita untuk menyelami sejarah perdagangan karbon ini, di mana perdagangan karbon ini bermula daripada Protokol Kyoto pada tahun 1992, yang di mana di dalam Protokol Kyoto ini usaha global untuk memerangi kesan buruk pemanasan global disebabkan oleh pelepasan gas rumah hijau ataupun karbon, yang dipanggil karbon, ya. Dan Malaysia, kalau kita melihat secara dasar konteks yang lebih luas, Malaysia ini sebenarnya mempunyai potensi yang besar untuk meningkatkan keupayaan penyerapan karbon melalui pelbagai kaedah. Jadi malam ini kita akan menyelami lebih lanjut tentang kaedah-kaedah yang ada pada masa kini untuk meningkatkan keupayaan penyerapan karbon ini dan seterusnya untuk memerangi kesan pemanasan global bukan sahaja di Malaysia tetapi juga di seluruh dunia. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, apakah sebenarnya perdagangan karbon ini ataupun lebih dikenali sebagai carbon trading? Jadi mengapakah ia sebenarnya relevan dalam konteks alam sekitar Sabah? Jadi pada malam ini kita berharap di mana kita dapat menavigasi subjek yang kompleks ini dan kita merumuskan atau simplify subjek yang kompleks ini. Dan hari ini kita membawa seorang pakar yang terlibat dalam dunia perdagangan karbon di Sabah ini, dan beliau juga seorang ekonomis, dan tetamu kita ialah Dr. James Alin, pensyarah ekonomi di Pusat Pengajian Perniagaan dan Ekonomi Universiti Malaysia Sabah. Ya, Dr. James mempunyai banyak pengetahuan dalam bidang ini, dan hari ini kami di Smart Talks Bar berbesar hati kerana dapat menghadiri ataupun bersama-sama dengan kami untuk membincangkan tentang topik ini, Doktor. Terima kasih Joanne kerana jemput saya dalam program Smart Talk. Yes. Walaupun saya belum pernah masuk studio, tapi saya ingat saya rasa gembira lah. Saya cuba jawab apa yang saya boleh. Boleh. We are more than happy to have you here. It's a pleasure for us. It's such an honor for you to be here with us, Doc. Okay, so sebagai permulaan lah kita punya topik pada hari ini, Doc. Mungkin doktor boleh memberikan pendengar kita gambaran yang ringkas lah, in a very layman term. Ya, sebab kita selalu dengar carbon trading ni, apa yang mau di trade carbon ni kan, sebab carbon ni seperti
pernah saya katakan dulu intangible, berarti kita tidak nampak karbon ni kan secara mata kasar. Jadi bagaimanakah ini sebenarnya perdagangan karbon ini relevan and bagaimanakah ia berkaitan dengan landscape alam sekitar kita di Sabah yang unik, Doktor? Okey, sebenarnya jual beli karbon ni dia tidaklah sangat rumit. Dia punya idea tu kita ada hutan. Bukan semua hutan kita tebang dijadikan balak kan. Dan hutan ini di bawah tanah tu dia ada simpan karbon berjuta-juta tahun. Kalau tidak ditebang dia sejak kewujudan hutan lah. Dan kita boleh ukur jumlah karbon di bawah tanah. Kalau menurut anggaran saintifik hutan kita kan yang tidak pernah ditebang tu hutan dara tu 1 hektar tu dia boleh bawah tanah dia tu simpan sebanyak lebih kurang 300 ribu metrik tan karbon. Di atas tanahnya ada pokok-pokok hidup kan. Pokok-pokok hidup ini dia menyerap. Setiap saat dia menyerap karbon dari udara yang kita hembus keluar. Dan itu 11 metrik tan sahaja. Jadi kalau kita tengok, kalau kita kira-kira kan Sabah ni ada dekat hampir 5 juta hektar hutan kita dalam banyak jenis kelas lah. Dan kalau begitu kan kita anggap tu seperti kita ialah kita ada itu seperti harta kita lah, harta kita seperti kita memiliki bangunan, kita memiliki tanah kan. Tapi macam Joanne sebut tadi kan gas ni kan dia tidak boleh dipegang. Tapi boleh kasih masuk dalam can, boleh kasih masuk dalam box yang tight lah. Dan so ideanya ialah negara kita kan pengeluar minyak. Dan kalau pengeluar minyak ni kan dianggap pencemar. Pencemar. Dan apabila kita pengeluar minyak dan syarikat industri-industri yang menggunakan minyak ini buat plastik contohnya, semua ini dianggap pencemar kan, mencemar, dan kita menyumbang kepada pencemaran seluruh dunia lah. Global tu kan, ruang udara global itu bukan milik kita kan, tapi kita lepaskan udara. Jadi semua orang pun lepaskan udara kan. Jadi sebenarnya itu tidak bagus, dia akan menyebabkan pemanasan global dan juga perubahan iklim yang mendadak seperti sekarang. Dia boleh jadi banjir tiba-tiba dan dia menjejaskan kehidupan orang yang duduk di tanah rendah, dan sentiasa ada banjir kan, dan lebih kerap dan lebih ekstrim. Dalam keadaan begitu, negara maju dan negara sedang membangun, mereka dari masa ke semasa ada sidang, mereka duduk dan berbincang apa perlu buat. Siapa perlu kurangkan pencemaran. Kalau kita kurang pencemaran, maksudnya kita kurangkan pertumbuhan ekonomi. Maksudnya ramai orang hilang kerja, kan? Kalau kita tutup oil and gas kita, bayangkan dia punya akibat. Pasal kita anggap dia mencemar kan. Mencemar ni macam juga kita buat dosa lah kalau dalam agama lah. Kita buat dosa kan. Jadi kita rasa bersalah kan. Tapi kalau kita kuat agama, kita buat ibadat lah, kasih kita anggap kita akan kurang dosa tu boleh diringankan kan. Sama juga dalam soal pencemaran ni, kita boleh bayangkan begitu kan. Negara yang mencemar seperti negeri Sabah, Terengganu dengan Sarawak mengeluarkan minyak tu, dia patut rasa bersalah lah. Tapi sekarang ni dasar ekonomi kita sejak merdeka, dari sejak penubuhan Malaysia tu, kerajaan dia bagi subsidi. Dia mau kasih rendah harga jualan minyak untuk supaya kos hidup orang ramai rendah lah. Itu subsidi. Sebenarnya dalam jangka panjang, kalau kita subsidikan harga minyak, kita sebenarnya menyumbang kepada pencemaran. Ini satu dilema lah. Satu sudut, kita perlu jaga orang cost living dia supaya tidak naik. Satu lagi, kita juga perlu jaga supaya udara kita tidak tercemar. Kita tidak menjadi penyumbang utama pencemaran udara global. Jadi
Jadi orang politik ni dia boleh sakit kepala lah. Mana satu dia mau jaga? Dia mau jaga pengundi dia, atau mau jaga secara yang tu masalah dunia tu kan? Tapi kita tidak mau ketinggalan kan? So kalau kita kalau kita ialah mencemar, kita perlu buat sama ada paksa dia kurangkan pengeluaran pencemaran tu menggunakan cukai, itu satu cara. Untuk kita tidak akan buat lagi, belum buat lagi, tapi negara Eropah sudah buat, dia ada cukai karbon. Kalau kita pergi Eropah, kita beli pergi pam minyak kan, dia punya harga 1 liter tu campur dengan cukai hijau atau cukai karbon lah. Tapi kita tidak, kita terbalik. Bukan kita kasih cukai, kita kasih subsidi, kita tolong bayar lagi orang mau guna minyak. So tu. Jadi saya cakap tadi kan, kalau dia rasa bersalah, dia patut beli karbon. Dari siapa kita beli kan? Kalau kita saya nampak di sini daripada explanation doktor tadi, dia ada 2 sides lah. Satu, seperti mana yang kita punya topik hari ini, mengimbang pengurusan pemanasan global ini ataupun perdagangan karbon dan juga alam sekitar, right? Dan juga ekonomi, right? So there are 2 sides of the coins ni sekarang ni kan. Dia basically where do you find the balance, right? Tapi before that, maybe boleh kita kupas sedikit kan tentang karbon ini. So karbon ini mungkin ramai yang kita bagi faham di sana. Karbon ini itu gas, betul kan? Gas ini dia pancarkan di atmosfer, and then lepas itu dia pantulkan, and then dia akan menjadi panas. Is that, I mean, how's the science of it actually? Itu maybe we go into that first, then kita faham macam mana dia punya proses, why perdagangan karbon ini sebenarnya then came out. Seperti saya sebut tadi kan, berjuta-juta tahun dah sejak kewujudan hidupan di atas bumi kan. Right. Dia akan mati, dia akan tersimpan di bawah tanah lah. Simpanan tu karbon lah itu. Kita juga karbon manusia. Apa lagi yang mungkin lain yang melepaskan karbon? Contohnya lah, I mean besides itu asap kereta kah? Banyak lah. Kalau lembu keluar juga carbon dioxide. Right. Lembu penternakan lembu ni antara, kalau saya tidak silap kalau kajian mengatakan bahawa antara one of the highest carbon emission. Yalah, itu pasal diorang tidak suka makan lembu. Tidak suka makan lembu, jadi orang cakap lah begitu kan. Tidak adil lah untuk orang yang perlu minum susu lembu kan. Alright. So yalah, secara asasnya apa-apa kita buat dalam dunia ni, apa-apa aktiviti kita akan mengeluarkan pencemaran. Correct. Dalam bentuk karbon ataupun gas-gas yang lain lah. Jadi kita macam mana kita mau dapat dua-dua kan, ataupun dalam ekonomi kita panggil trade off. Kalau kita mau sesuatu banyak sikit, kita kasih kurang sini. Kalau mau banyak sini, kita kasih kurang sini lah. Tidak boleh dapat dua-dua pun bagus. So meaning dia ni dok, kalau saya if I try to simplify it in a layman term, yang kau kasih keluar mesti kau kasih imbangkan lah. Ya. Kira begitulah tu. Offset. Okay. Yang macam saya bilang kan, kalau kita berdosa, kita mau rasa bersalah, kita mau buat sesuatu lah. But does it mean that kita masih boleh keluarkan gas itu then? I mean that's the idea lah. Ya, itulah ramai orang kan dia kritik, dia kutuk nih jual beli karbon ni. Dia bilang ini cuma alasan saja supaya kita tidak rasa bersalah, masih lagi mencemar. Dia punya tahap tu lebih kurang sama juga. Dan kita buat sesuatu supaya kita kasih kurang itu rasa bersalah. Macam kita menjual kebenaran untuk mencemar. Itu yang dalam 3 perkataan jual beli karbon ni, kita menjual beli kebenaran untuk mencemar. Contohnya kalau industri yang paling kuat pencemarannya ialah penjanaan elektrik.
Okay. Tenaga ya. Itu ialah pencemar utama lah. Okay. Lepas tu oil and gas, lepas tu kalau tebang pokok tu lah timber lah. Kita kan logging kan. Correct. Kita ada di Sabah ni, logging ni kan, industri logging ni membiayai lebih kurang dekat 20% daripada 20% daripada kita belanjawan negeri. Belum sampai lah, tapi dekat-dekat lah. Dalam bilion sudah dia menilai sumbangan ni kepada ekonomi negeri lah. Dan dia juga memberi peluang pekerjaan kepada lebih kurang 70,000 orang. Itu yang balak. Balak kan. Jadi ramai orang tanya saya, dia cakap kan, kalau kita tidak mau lagi tebang balak ataupun mau kasih kurang, bolehkah kita kasih ganti dengan kita kasih jual karbon yang kita simpan? Dia orang tanyalah. Saya cakap setakat ini, dalam teorinya bolehlah. Kalau mau kan, kalau kita kan ada satu kelas hutan simpan tu khas untuk ditebang, kelas 2 production kan. Itu memang hutan itu disimpan untuk ditebang. Ini ganjil kan, hutan simpan tapi mau ditebang. Okay. Masalahnya bila kita tebang hutan ni kan ada orang tinggal sana, orang asal dekat-dekat sana kan di dalam tu. Okay. Itulah jadi masalah. Ini juga ada kaitan dengan jual beli karbon. Kalau saya tidak silap kita ada, as far as I'm concerned, kita ada 7 kelas hutan, right? Betul. And cuma kelas kedua saja yang boleh ditebang. Yang khas untuk ditebang, okay. Timber. Right. And we need at least, correct me if I'm wrong, but 100 million to maintain the maintain the what do you call this, the biodiversity. Itu belanja untuk Jabatan Perhutanan setahun 100 juta lebih gitulah untuk maintain dia punya biodiversity. Jaga 77 tu 77. Okay, 77 tu dijaga ya. Right. So it's a very complex thing when it comes to economic. Tetapi mungkin boleh kita simpulkan di sini bahawa perdagangan karbon ini ialah konsep di mana pelepasan yang dihasilkan oleh mungkin satu entiti itu boleh diimbangi dengan pengurangan di tempat lain. Pun boleh, ya. Tapi siapa yang sanggup? Contohlah. Antara kita dua, kita sangat sedar dengan alam, pasal alam kan? Right. Kita buat keputusan, okay, kita tidak mau pakai kereta, sudah pakai basikal aja. Siapa akan korban diri? Kalau hujan, kalau pergi antara anak pergi sekolah, macam mana? Right. Kalau dekat okey lah, kalau jauh. Okay. Kan. So dalam konteks Sabah ni, jadi hutan kita ini luas lah untuk memainkan peranan dalam menyimpan karbon. Memang. From what you have mentioned just now. Ya. Jadi apa yang kita boleh buat ini adalah untuk meneroka cara bagaimana kita menjual offset karbon. Ya. Betul. Kepada entiti yang boleh mengimbangi lah, yang mencemar dan mengimbangi pelepasan mereka. Alright, okay. So then mungkin ini juga adalah satu cara kita untuk mengimbangi aktiviti ekonomi dan pemulihan alam sekitar lah ni. So it's two in one lah ni kan, kiranya begitu. Okay. So I think that's what I can gather from what you say just now, right? So now kita beralih kepada cabaran di dalam perdagangan karbon ini, sebab seperti mana kita tahu bahawa perdagangan karbon ini it's rather new in Sabah kan, ataupun rather new in Malaysia. Memang ini perkara sudah banyak dibuat di luar negara, tetapi sejak kebelakangan ini memang kita dengar sentiasa tentang the context of perdagangan karbon, right? Tetapi saya rasa mungkin apa yang permasalahan yang kita jumpa ni, Dok, adalah tentang cabaran orang memahami tentang perkara ini, right? So contohnya macam kurang kesedaran, kurang pemahaman. I mean, it seems that it's only a conversation among the elites, if I'm wrong to say that. But I find it that kebanyakan tentang perdagangan karbon ini adalah satu perbicaraan amongst the elitists and the educated and of course the policy makers. Ya. Right. Jadi bagaimanakah kita dengan pandangan Dok tentang perkara ini? Sebab yang akan
who will face the consequences adalah seperti yang Dok katakan tadi, kita punya indigenous people lah, orang-orang asal kita yang tinggal di, terutamanya di kelas 2 tu kan. Kalau tidak di dalam tu tepi-tepi dia lah. Tapi dia. Hidup dia sangat bergantung dengan kewujudan hutan. Correct. Jadi bagaimana dan kita, apa pendapat doktor lah tentang perkara ini? Bagaimanakah, how do we want to make sure that before kita masuk di dalam ataupun kita meneliti dan mendalami ekonomi perdagangan karbon di Sabah ini, terutamanya di Sabah, apakah mungkin komen doktor cara kita untuk memberikan pemahaman kepada orang-orang di grassroots kita ni tentang ini? Okay. Nah, bila kita cakap pasal jual beli, kita jual beli apa? Apa yang dijualnya, apa dibeli kan? Correct. Kita jual beli itulah yang saya sebut tadi, karbon yang tersimpan di tanah dan karbon yang pokok sentiasa serap setiap hari itulah. Dan soal kedua, apabila kita mau jual beli sesuatu, kita perlu ada ownership, perlu ada property rights terhadap kita mesti ada hak harta dia lah. Maksudnya siapa punya karbon tu, siapa punya, kan? Contohlah kalau ada hutan simpan, ada orang asal kita duduk di dalam dan di pinggirnya kan, dan kita tahu ada simpanan karbon yang banyak di bawah tanah dan karbon yang di atas pokok-pokok yang masih hidup yang tidak ditebang. Milik siapa karbon itu? Hutan simpan itu kan dijaga oleh forestry, maksudnya negeri, state government the state. Tapi the state itu siapa? Siapa bagi mandat the state? Orang lah, rakyat lah. Kan diorang tu coba penjaga saja. Kan penjaga. Jadi eventually kalau kita fikir betul-betul, pemilik hak milik karbon itu, milik tu sebenarnya milik orang lah, orang manusia lah, rakyat lah. Right. Kan? Dan isu timbul apabila kawasan itu dalam hutan simpan dijaga oleh forestry cakap itu kita ada tanggung jawab, kita ada local standard untuk jaga. Okay. Tapi orang asal juga boleh bagi tahu agensi yang begini, tengok kita sudah hidup lama bergenerasi-generasi, berkurun-kurun lamanya dalam kawasan ini, dan satu masa dulu dalam kawasan yang sekarang ini hutan simpan. Kita ada hak, kita boleh menuntut hak adat. Itu juga ada local standard. Jadi maksudnya orang asal juga mempunyai property rights ataupun ownership terhadap karbon yang disimpan. Betul kan? So bila kita mau contohlah kita mau mewujudkan satu kawasan sebagai produk carbon offset. Saya bagi contoh ada kampung saya suka lah, Kampung Bambangan ni, tidak jauh dari sini. Kampung Bambangan ni dia betul-betul dalam hutan simpan. Dan ada ramai orang asal kita tinggal sana. Right. Sekiranya kita menggunakan ini sebagai model lah untuk produk pertama sekali di Sabah lah. Contohnya kan, satu, kalau kita mau jual karbon yang ada dalam hutan simpan itu, kita mesti melibatkan siapa dulu? The indigenous people there lah. Kenapa? Well, obviously they are the ones who are the custodians of the tanah lah di sana. Tapi forest jabatan hutan akan cakap kita ialah apa? Also owner pengurus lah. Authority, management authority. Dia cakap. Would it be a good thing to have a more inclusive, inclusive way to deal about this? Itulah kontroversi yang terjadi apabila ada NCA itu kan. Itulah itu. Inilah ini yang orang kita membantah tu. Right. Jadi jabatan hutan bilang, kita jaga ini hutan bukan untuk orang sini saja, orang dusun sini saja. Ini untuk semua orang. Kita ada balak, kita ada peluang pekerjaan, kita ada pengeluaran berbilion satu tahun. Tanpa kita ada hutan begini, kalau kita fikir dorang saja yang sana, memuaskan hati dorang saja, jadi orang lain macam mana? Right. Begitu. Tapi kan, so macam mana kita mau imbangkan ini kalau dalam pendapat sendiri? Contohlah,
kalau kita guna Kampung Bembangan ini sebagai site yang pertama jadi produk, satu kita sebagai contoh lah. Satu Jabatan Hutan kena pertimbangkan bila dia cakap dia mau kerjasama dengan pihak berkepentingan. Tapi dalam istilah perniagaan karbon kita panggil pemegang taruh, stakeholders. Yes. Dan siapakah stakeholders bila mereka mau buat dia sebagai produk? Jabatan Hutan dan orang asal tidak sama. Dia tidak boleh sama dia punya pemberat weightage, dia tidak boleh. Okay. Sebab kenapa saya cakap begini? Jabatan Hutan tu dia cuma jabatan agensi saja. Orang yang kerja sana tu tidak semestinya dia tidak pun tinggal di sana. Tapi orang yang asal ini tinggal di situ, Pak. Apa-apa terjadi dengan kawasan sekitarnya ini kan akan menjejaskan kehidupan dia secara langsung. Contohnya, sekiranya hutan itu mereka tidak lagi dibenarkan masuk ke dalam hutan tersebut sebab ada perjanjian kan. Bila kita buat perjanjian karbon, orang tidak boleh masuk sudah. Kalau dulu orang ada tanam padi bukit dekat dalam kawasan hutan simpan. Bila sudah buat perjanjian, orang tidak boleh. Dia orang cuma boleh pergi tuai yang sudah ada saja, tapi tidak boleh pindah sudah tempat lain, sana saja. Okay. Dan apabila orang asal ni kan ramai anak kan, bila anak dia mau bikin rumah yang baru, dia mau buka kawasan sedikit kan, mau kasih bikin rumah kan, dia tidak juga dia ada kengkangan yang begitulah. Jadi maksud saya orang asal dia punya pemegang taruh pemberat, dia sangat patut diberi keutamaan. Right. Sebab tanpa hutan itu, kalau hutan itu dia tidak ada kalau hutan di sebelah hutan itu ada kegiatan pembelakan contohnya, dia akan rosakkan sumber air dia. Orang asal kan guna air sungai, air graviti. Bukan orang suka pasal air gravity. Pasal tiada pipe kan, ada pipe tapi tidak air, buka pun tidak air. Okay. Jadi, So basically what we can conclude here basically is that perlu ada satu inclusive between orang yang ataupun agensi-agensi yang berkenaan, dan dalam masa yang sama juga the custodians of the forest, which is kita punya orang asal di sana. So there needs to be an inclusivity in terms of pengurusan inilah kiranya. Tetapi kita berbalik kepada karbon. Sebenarnya bagaimanakah mekanisme pemerdagangan karbon ini then? Maybe Dok, itu dia punya consequences lah. But now we have to go back to the main issue. Mungkin Dok boleh bagi satu gambaran. Tadi kita sudah berbincang tentang dia punya konsep perdagangan karbon ini atau carbon trading. Now in terms of dia punya mekanisme ataupun how is it being bagaimanakah dia di proses dia ni sebenarnya perdagangan karbon ini di peringkat dalam economic punya term lah. So, I mean like for example, kita ada bursa, bursa saham contohnya, kan kita ada firms macam Petronas contohnya untuk yang membeli ataupun kira membeli kredit lah yang carbon credit ini kan. Jadi mungkin Dok dari sudut pandang economic side, how exactly the mechanism of carbon trading ini? Maybe Dok boleh cerita sedikit. Recently in March this year, right, 2023, tahun ini, we had bursa saham who got the auction perkara ni. Jadi mungkin boleh kita bincang sedikit tentang perkara ini. Okay. Dalam semua pasaran yang ada di negara-negara, contoh China ataupun Singapura itu belum mula lagi lah. Okay. China memang sudah lama. Indonesia juga ada. Jadi dua produk yang sangat popular ialah satu yang berasaskan community. Okay. Yang saya sebut tadi, kalau kita mau buat mula-mula mungkin kita pilih Bambangan tu, itu community. Community ini macam mana dia punya mekanisme lagi, kan? Yes. Kalau orang ini sudah memberi
apa itu? Prior informed consent. Apa itu? Yeah. Saya lupa dalam bahasa Melayu itu apa panggil. Prior informed consent under the UN. Ya. Yeah. Kalau sudah community sudah memberi PPAC, PPAC kan? PPAC kah? PFIC. Ya. Yeah. PPAC. Oke, PPAC. Jadi dan Jabatan Hutan perlu ada situ juga dorang kan dibagi tanggung jawab kan, dan dia mesti ada juga syarikat yang orientasi keuntungan menjadi apa itu perlu mendaftarkan carbon lah kan, daftar macam mana jorang daftar, jorang apa jorang daftarkan sebenarnya. Okey. Bila kita sebut pasal perjanjian offset carbon, maksudnya orang-orang yang sebelum ini kan menuntut hak adat tanah yang tanah mereka sudah dijadikan hutan simpan. Kan mereka akan bersetuju untuk tidak melakukan beberapa aktiviti yang memudaratkan hutan. Kan tidak boleh sudah tanam padi pindah. Pasal mau bakar dulu sebelah, tunggu baru tanam padi. Lepas tu sudah 2-3 tahun pindah lagi. Ini tidak boleh sudah. Macam nomad lah begitu. Lepas tu kalau mau kalau sudah mau bikin rumah pun, mau pergi tabang sikit-sikit, mau bikin tiang rumah, bikin atap semua kan pun. Right. Ada kawasan-kawasan tertentu saja boleh. Banyak sudah dia punya kangkangan dia, ada do and don'ts ya. Ada yang banyak yang tidak boleh daripada yang boleh. Itu jadi kalau itu sudah, itu ialah community punya produk lah. Jadi macam mana? So dia punya idea ialah ada satu syarikat lagi, entiti ini, syarikat ini dia berbentuk dia akan mencipta alternative livelihood, apa ini, cara punca pendapatan lain. Contohnya kalau dulu dia pergi memburu hutan binatang liar, jadi dia tidak boleh sudah pergi memburu, jadi dia mungkin karena bagi modal untuk pelihara binatang-binatang yang boleh dijual di pasar lah, jual ayam kah, jual kerbau kah, kan. Jadi kerbau dia tidak pandai makan hutan kan. Jadi dari sana contoh yang begitu, ataupun dia akan cipta tagal tu lepas tu panggil orang pelawat datang pergi berkelah sana kan. Jadi semua ni boleh dikira berapa, kalau diorang tidak ada ini, berapa diorang punya carbon diorang kena lepaskan pasal diorang guna hutan yang sedia ada. Bila sudah diorang tidak lagi guna aktiviti yang dulu tu yang mengeluarkan carbon tu, jadi kita bolehlah bandingkan. Adakah di Sabah ini ya, Dok, kita sudah ada satu kiranya kita boleh kira kah berapa pelepasan karbon kita di Sabah ini? I mean, in terms of dia punya inventory lah ini kan? Ya. Memang ada. Di seluruh Malaysia lebih kurang 200,000 metrik ton satu tahun. Pengeluaran ni lah, pengeluaran dia punya carbon, right? Dan Sabah dia menyumbang lebih kurang 10%. 10% lebih kurang begitu. Sebab kita punya pengeluaran kan sikit. Kita punya keluaran dalam negara kasar kita kan kurang daripada 10% daripada seluruh Malaysia. Jadi, but in terms of pengeluaran carbon, if the recent research by IRENA, it has clearly said that Malaysia is kira nominal lah kalau pengeluaran gas dia GHG dia berbanding dengan negara-negara yang lain ya. Tapi itu sebenarnya cara pemikiran perlu diubah. Pasal apa kan? Kalau semua orang menganggap diri dia tidak begitu menyumbang banyak, siapa mau? Itu yang saya cakap tadi lah. Kalau kita dua orang janji tidak mau drive kereta pasal takut mencemar kan, siapa mau sacrifice, saya atau you? How do we decide? Jalan kaki lah. Itulah macam mana kita mau buat keputusan, atau kita pakai undi. Minggu ini join dulu tidak pakai kereta, minggu depan saya lah pula. Kan begitu kah? So in terms of kita punya produk, ada produk kita di Malaysia, community lah. That's our product. But in terms of carbon dalam ekonomi carbon ini ataupun perdagangan carbon ini, right, mungkin ada juga isu tentang kekurangan rangka kerja
kawal selia, I suppose. Like guidelines, for example. I think, kalau kita melihat Sarawak, they have done quite a bit of amendments on their land ordinance in terms of, because they are also very actively moving towards green energy. And of course, carbon trading is something that it's in their pipeline of the economy, right? So it seems that, I'm in Sabah itself, perhaps there needs to be juga macam, updates, and how if we want to move towards this sort of economy, tetapi in terms of rangka kerja ataupun dia punya dia punya kerja kawal selia ataupun biasa PMX kita cakap tata kelola dia kan untuk pengurusan carbon ini. So how do you see it here in Malaysia? I mean, first of all, before this, I had a conversation with Dr. James about kita di Malaysia ini tiada produk yang mau dijual, Pak. Jadi mungkin produk carbon kan yang mau dijual. So maybe you can describe ataupun bagi satu explanation tentang produk carbon yang mau dijual di bursa saham contohnya, ataupun kenapa kita ini di Malaysia kita membeli tetapi tiada yang mau dijual. Kan? Betul, itu masalah dia. Jadi mungkin boleh give us a explanation on this. Okay. Yang lelongan yang pertama dalam Mac tahun ini kan ada 15 syarikat pembeli dia, termasuk Petronas, Telkom, dan adalah itu bank kan. Okay, so before that, bursa saham ni adalah satu entity yang kira how would you describe this? Okay, itu bursa carbon Malaysia tu, exchange Malaysia tu, dia baru diwujudkan di bawah bursa Malaysia lah. Tapi tujuan utama dia dia sebagai platform, tempat orang menjual beli. Tapi sebenarnya dia tidak ada open pit. Open pit maksudnya ada orang jerit-jerit. Saya jual 100. Jadi ada orang angkat tangan dia bid kan. Tidak begitu, dia pakai elektronik sudah. So apa yang berlaku masa March, ada electronic system dia sudah ada. Dan bidders, orang yang tidak tahu bahasa Melayu, bida saya ingat. Membida kan. Bidders orang membeli ni dia akan bagi tawaran harga dia lah. Dan penjual tu dia satu saja penjual dia, Vitol ni syarikat penapis minyak dan juga syarikat yang besar datang daripada Belanda. Dan mereka ialah penjual, satu saja penjual masa tu, Vitol menjual 2 produk. Produk yang pertama tu produk community di Cambodia Selatan, Kadamon, Taman Negara Kadamon, Cambodia. Keadaannya sama dengan yang saya sebut tadi, yang kawasan Kampung Bambangan tu. Ada orang kampung, bertahun-tahun lama dia tinggal dalam satu kawasan itu, bila sudah dijadikan hutan, dijadikan taman negara, mereka hilang tempat tinggal dan hilang dan semuanya. Dan mereka disuruh pindah ke tepi keluar. Dan untuk membantu mereka untuk memulakan hidup baru, mereka menggunakan carbon offset. Mereka katakan, tidak apa, kita perlu uang, kita jual lah carbon yang disimpan itu, kita jual. Dan lepas tu kita guna uang ini untuk memulakan bagi modal perniagaan, buat macam-macam lah. Mau kasih taruh solar panel untuk supaya orang ada elektrik, pasang micro hydro untuk supaya orang ada sumber yang lain, dan lain-lain. Jadi dari situ mereka datang, mereka jual lah itu Kadamon Selatan tu. Produk itu terlelong sebanyak 100,000 kontrak. Banyak tuh 100,000 kontrak. Harga jualan ya, harga lelongannya ialah RM68 satu kontrak. Itu kali 100,000 banyak tuh. Ada lagi satu produk yang dijual. Dijual oleh bursa saham lah ni? Ya, terlelong, bukan sebenarnya jual, terlelong masa terlelong itu. Di bursa saham. Ya, dilelong masa itu. Itu dia tidak ada kaitan dengan community, itu cuma dia guna biogas, gas bio di China. Di ada satu
Linshu. Linshu, pusat penjanaan elektrik Linshu. Dulu diorang guna arang batu dengan petroleum untuk menjana elektrik. Tapi sebenarnya di kawasan ini, di kawasan Linshu ini, dia kawasan industri. Pengeluaran utama dia buat minuman keras, termasuk bia lah. Bila kita mengeluarkan minuman keras ini, kita akan kilang itu mengeluarkan gas lah, gas hijau, termasuk carbon dioxide. Dan sebelum ni, oleh kerana arang batu kan, coal. Arang batu dengan petrol ni murah, jadi diorang pakailah untuk menjana elektrik. Tapi di bawah idea jual beli karbon, mereka cakap beginilah, kita tangkap tu udara yang kita lepaskan ni, sebelum ni kita bebas saja begitu kan. Kita tangkap ni semua, kita guna itu untuk menjana elektrik, tidak sudah mau pakai kabut. Batu arang batu. Batu arang ke arang batu? Arang batu, coal. Arang batu ya. Jadi kita tidak pakai itu, tidak pakai petrol. Jadi boleh kira lah berapa banyak karbon yang kita kasih kurang. Pasal kan pakai biogas ni kan sikit saja pengeluaran karbonnya. Itulah yang dijual. Itulah yang orang bilang produk. Kan? Yes. Jadi community ni yang saya balik ke Cambodia. Community itu salah satu projek yang mereka jalankan dengan community di Cambodia itu ialah mereka pasang solar untuk sekolah, untuk pusat community. Jadi sekiranya mereka guna generator yang pakai minyak tu kan, diorang boleh kira lah, boleh kasih banding. Kalau pakai generator berapa kilowatt untuk community, dan banding dengan pakai solar. Pakai solar tu memang sikit lah karbon dia lepaskan. So kiranya kalau so the whole idea is like, even though mereka masih boleh tinggal di sana, they still can they still boleh melakukan aktiviti secara normal lah, tetapi perlu have more renewable energy. Is that how we say? Ya, sebenarnya oleh kerana perjanjian jangka panjang kan. Ada yang 50 tahun, ada 100 tahun. Saya tidak tahu berapa lama kontrak mereka lah, tapi saya andai lebih kurang 50 tahun lah. Ya, mungkin 50 tahun. Masa 50 tahun tu mereka banyak kegiatan yang dulu mereka boleh buat, sekarang pun tidak boleh buat. Tidak boleh buat lah. Alright. So di Malaysia ini kita ada produk kah yang kita boleh jual sebenarnya? Ada banyak sebenarnya potensi, tapi belum lagi kena di package. Itulah kan. Itu hari kan ada NCA tu kan. Ada banyak kontroversi, pihak kerajaan, pihak ahli politik yang mencadangkan, yang mendatangani pun sudah bagi tahu pendapat dia, apa sebab dia buat ini kan. Dan orang yang membantah juga, NGO yang membantah juga, ada mereka punya pendirian sendiri kan. Correct. Kita sudah dengar itu semua dua pihak. Itu sudah jelas lah, kita tidak mau tambah sana lagi. Correct. Tapi apa yang saya mau bagi tahu ialah idea untuk jual beli karbon ini sebenarnya sangat bagus. Itu alat bukan saja bagus, dia sangat efektif sebenarnya. Sebab dia sudah terbukti di negara lain mereka ada buat. Walaupun ya. Walaupun ada juga projek-projek karbon ini, jual beli karbon ini yang tidak yang gagal maksudnya dia mendatangkan masalah. Contohnya Taman Kadamon Selatan tu yang terlelong sebanyak 100K itu ada masalah. Julai tahun ini masyarakat orang asal Cambodia ni mereka marah sebabkan janji-janji yang diberikan itu tidak ditunaikan. Contohnya kehidupan mereka boleh bertambah, mereka akan mendapat perkongsian keuntungan jualan karbon. Semua itu tidak ada dan tidak ada ketulusan. Sebab ada satu syarikat yang menjagalah, patut yang mengagihkan pendapatan tersebut lah. Right. Dan mereka juga membantah. Mereka katakan, okey, kita community, kita guna sekian-sekian kawasan hutan saja, bukan pun besar. Tapi yang sebelah sana tu, dalam taman itu ada pembalakan tu macam mana? Itu lagi turut merosakkan alam. Lepas tu ada lagi buat jalan raya highway, itu Belt Initiative, itu China punya mega project tu bikin highway sana. Jadi dia orang bilang kan, kamu bilang kalau orang asal duduk dalam hutan
hasil lepas karbon. Jadi kamu suruh kami pindah, tapi sekarang itu highway macam mana? Itu kayu balak itu yang orang tentera milik syarikat-syarikat tu dimiliki oleh tentera-tentera dan kaki tangan kerajaan tu macam mana? Right. Kan di mana keadilan sosialnya? Ya, ini bila kita mau buat produk kita kan di Malaysia, saya cakapkan tadi ada banyak potensi di Sabah khasnya. Okay. Kita sudah ada red di Ecolink di Kiau, kita ada di Ghana, kita juga ada banyaklah banyak inisiatif yang dananya datang dari luar tuh, UNDP lah, dari JICA lah, macam-macam lah, sana sini semua tuh sudah ada community, sudah ada hutannya, sudah ada tamannya kan, itu boleh sudah tuh dipikir, tapi kena buat cara betul lah. Ya, okay. So meaning dia di Sabah ni, jangan kita tengok secara yang dalam konteks yang besar di Malaysia, tetapi what we are looking at is Sabah punya ekonomi lah Benny. And I can see this is perdagangan karbon ini adalah salah satu ekonomi masa depan yang boleh meningkatkan juga GDP kita di Sabah ini. Memang boleh. Correct. Memang boleh. Kalau dikawal selia dan diatur dengan telus. Betul. Dan transparansi. Betul. So meaning di sini idea untuk perdagangan karbon ini sebenarnya idea yang sangat baik. Itu kita boleh simpulkan di sini. Tetapi perlu ada satu rangka kerja atau kawal selia dan serta tata kelola yang benar dan transparan lah untuk kita membuat untuk kita meneruskan kira dia punya carbon trading inilah di sini. Right. Okay, very interesting. So in terms of kalau kita melihat daripada penetapan harga carbon offset ini, right? Sabah ini, okay, from your perspective, Sabah ini belum ada dia punya satu mekanisme ataupun satu rangka kerja yang kira solid lah ini sekarang kan? Oh, maksudnya perundangan dari segi perundangan daripada sudut. Itu perlu dibuat secepat mungkin. Secepat mungkin. Jangan lagi gunakan masa dan tenaga bertelingkar pasal NCA. Itu kalau itu orang tidak setuju tidak apalah. Itulah ke tepi lah. Right. Kan sebab bantahan mereka memang ada poin dia lah. Tapi macam mana mula bagaimanapun kerajaan kena fikir panjang kan. How do we move forward boleh, lah kan? Ya, macam mana kita melangkah baru lah, kita buat inisiatif baru kan. Correct. Sayanglah kalau karbon yang kita simpan itu kita simpan saja. Contohnya kan, kenapa saya cakap sayang kan? Sudah beberapa budget persekutuan, mereka janjikan dalam budget persekutuan sudah sehingga ada 3 ke 4 kali sudah. Kerajaan persekutuan janji untuk bayar Sabah dan Sarawak kerana kita jaga hutan kita. Okay. Tapi tidak tahulah sudah kena bayar ke tidak. Dia panggil ecological service payment. Ecological service payment kan. Tidak tahu. Kalau itu belum kena bayar, maksudnya kerajaan negeri kena fikirlah mau buat cepat-cepat ini carbon offset, kita kena ada produk lah. Kalau tidak untuk dijual. Kalau tidak itu perusahaan kita tu semua produknya dari luar kena import tu macam kardamon sama lincu. So meaning kita ada bursa kan carbon. Ada sudah. But the issue right now kita di Malaysia ini tiada dia punya produk untuk dijual ini. Ya. Semua mau kena import. Ya, dan yang cakap pasal mencipta peluang pekerjaan kan. Yes. Green economy. Ya memang dia menjana pekerjaan dan pendapatan sebenarnya, tapi itu syarikat yang terlibat tu pun perlu perlu kita berhati-hati jugalah. Yang macam di Cambodia tu syarikat dari luar. Jadi orang biasalah, orang curiga lah dengan orang luar. Walaupun ada sebab kenapa orang luar tu dibawa, sebab mereka ada know-how dia, know-how. Tapi saya boleh cakap kan, berdasarkan kewujudan institusi kita sendiri, orang kita, kepakaran orang kita sudah cukup sebenarnya. Lebih daripada cukup. Kita boleh buat sendiri, tidak perlulah import syarikat dari lain, dari luar. Right. Kalau mau belajar
pemindahan teknologi dari orang luar, boleh panggil dorang lah. Untuk sudah ajar, sudah kita dorang balik lah, kita bikin sendiri. Right. So this is very interesting. Now let's move on into tentang ini kesan ekonomi perdagangan karbon ini ke atas ekonomi Sabah. So tadi Doc, you mentioned about green economy. Memberikan peluang pekerjaan. Right? Yeah. So there are two things that I think I can see here. Kan dia sebenarnya memberikan banyak inisiatif kepada kewangan negeri kita. Should I see this? And then the second, another thing that we can see here is that kiranya kita ini pun boleh memberikan satu peluang pekerjaan yang baru ataupun industri baru di Sabah yang boleh kita lihat. Sebab sekarang ini always kita dengar tentang pembalakan kan, ataupun tentang yalah, contohnya macam TVET kan, lebih kepada what you call this, yang biasa kita dengar pengurusan macam yalah mechanicals and stuff like that. So I think this is sort of like a new industry that Sabah can look into. Ya, seharusnya begitu. Sebab kalau setiap industri ini dia ada dia punya pemain-pemain dia kan, pengeluarnya. Contohnya kalau kita bikin satu kawasan untuk produk, perlu ada syarikat yang memasarkan, syarikat yang untuk mendaftarkan. Itu sudah mencipta pekerjaan lah tuh. Lepas itu yang di bawah tuh di ground tuh kan orang asal sana kan, orang asal akan dapat peluang pekerjaan. Contohnya kalau aktiviti itu melibatkan menanam hutan, menanam pokok kan, orang asal lah tolong tanam pokok tuh bagus juga. Right. Kan? Dan itu bagi peluang kerja. Itu yang TVET tuh kan, itu memang satu cara untuk mengurangkan jumlah pengangguran. Sepatutnya itu perlu dipercepatkan di Sabah. Sebab di Sabah kan jumlah pengangguran paling ramai. Paling tinggi, yes. 180,000, correct. Sebelum COVID, 200,000. Daripada 500,000 juta di seluruh Malaysia tuh. Paling banyak kita lah di Sabah. Ya, dan itu sangat ganjil. Sangat ganjil. Bandingkan Sarawak. Sarawak dekat 50,000 aja. Okay. So meaning menekankan kepada nature-based solution. So kira ini dianggap sebagai nature-based solution lah Bani kan, for memerangi climate change, but at the same time we are also gaining the benefits out of it. So ia adalah satu kira ekonomi yang sedang berkembang dan we have to follow through lah kita di Sabah. And kalau menurut kajian lah baru-baru ini, the biodiversity in Asia Tenggara dia bernilai 3 trillion per year. It can actually generate 3 trillion per year in terms of green economics ini. So maybe kita sidetrack a bit, Doc, pasal hari ini ada satu kenyataan daripada kerajaan persekutuan di mana mereka mengumumkan kursus ataupun TVET, since Doc pun seorang pensyarah dan juga ahli akademik kan dalam satu university. So in terms of dia telah mengatakan, kerajaan telah mengatakan bahawa kursus kenderaan elektrik ataupun electric vehicles EV dan tenaga solar akan ditambah kepada TVET sebanyak 6.8 billion, right? So kiranya I think this is a commendable way lah. Commendable thing where Malaysia ini melabur dalam TVET untuk mewujudkan pekerjaan hijau. Namun demikian apabila kita melihat news hari ini, dia berfokus di Melaka lah pula, kan? Then I think I think that kita harapkan bahawa kerajaan ini, especially federal government and state government, can work together in order to expand atau perluaskan ini ke Sabah, terutamanya kita di Sabah kan. So sebagai seorang ahli ekonomi, sebagai seorang ahli akademik, Doc, right? Adakah, kita sidetrack sedikit lah, adakah penambahan aplikasi TVET seperti ini kan, ataupun subjek teknikal, contohnya macam carbon trading ni pun kan, it needs pakar dalam
mengira carbon sequestration dia, mengira berapa carbon yang dikeluarkan atau emission carbon dan sebagainya. Tetapi di dalam masa yang sama juga dia dapat melatih tenaga kerja terutamanya kepada belia sabah kita masa depan. Sebab macam Dok cakap tadi, kita ini paling banyak pengangguran. So would it be possible then sekiranya not only the federal government but the state government can focus into green economy by preparing our future generation, kita punya belia-belia ini yang mungkin dalam tingkatan 4, 5 sekarang ini, dan once they keluar daripada daripada high school, lebih berfokuskan kepada green economy ini. I mean, how do you foresee it for the next 20, 30 years to come, or 40 years to come? Ya, itu sebenarnya itu patut sudah lama dibuat pun. Pasal kita punya TVET yang konvensional tuh vocational, politeknik, kan bikin kereta, bikin tolongan yang elektronik semua kan. Kalau kita mau buat produk carbon offset, kita pun kena ada sumber manusia dia. Sumber manusia dia tu macam-macam kita perlukan. Orang yang bekerja di peringkat community itu yang kita panggil capacity builder kan. Dia orang membina keupayaan masyarakat tu. Keupayaan apa itu macam-macam lah. Nah, keupayaan dia dalam untuk mengurus sumber dia, keupayaan dia untuk membuat peta community, kebolehannya untuk mengurus sungainya kan. Itu semua memerlukan know-how, dan know-how itu perlu latihan. Itu yang saya sebut tadi kan, kalau di Cambodia itu kan ada ramai orang dari luar datang sana sebab mereka tidak ada keupayaan. Dan kalau kita sekarang di Malaysia, sekiranya kerajaan boleh menggunakan yang peruntukan yang begitu kan, boleh menambah lagi dia punya bukan saja yang konvensional tu, tapi juga pergi green kan. Bagus tu sebenarnya ya. Memanglah walaupun saya cakap kan potensi berjual beli karbon ni memang dia ada manfaat ekonomi, tapi kita mesti ingat realiti. Buat masa ini pembalakan itu kita tidak boleh, ekonomi kita tidak boleh survive tanpa pembalakan. Dan kalau kita fikirkan mau menggantikan, tiba-tiba dia mau menggantikan dengan carbon offset, itu mungkin tidak realistik lah. Tapi macam Joanne cakap tadi kan, mungkin dalam tempo 50 tahun kan, dia perlu long term lah. Ya, dia ambil masa lah. Dan pasaran ni, bila kita cakap pasal jual beli ni, maksudnya pasaran lah kan. Bila kita ke pasaran menggunakan solusi pasaran untuk mengurangkan pelepasan karbon, kita mesti ingat harga dia boleh naik. Kalau naik tu kita anggap baguslah, harga karbon kita naikkan, banyaklah kita boleh agi dengan orang asal. Tapi kalau dia turun, kalau contoh yang di selatan Kadamon tu ada masalah sekarang, 100,000 kontrak itu sudah tidak ada nilai. Nasib baik itu Petronas yang pegang. Jadi Petronas tu kalau dia rugi pun tidak apa kan. Tapi kalau orang asal yang pegang, macam mana? Nanti dia sudah pinjam duit pasal dia mau bikin homestay, daripada itu sumber yang dia dapat daripada carbon offset, dia tidak sudah sumber pendapatan, macam mana? Dia tidak boleh servis dia punya loan sudah. Right. So kiranya perdagangan karbon ini memang berpotensi untuk menjana pendapatan untuk Sabah lah in terms of GDP. But as you mentioned just now, ini adalah untuk mungkin jangka masa yang panjang. But meaning that ini bukan sepatutnya digunakan untuk mengganti yang sedia ada, iaitu seperti sumber ekspor kayu ataupun oil and gas, because we also see, this is the thing, macam how would you want to imbangkan ini apabila we are moving towards let's say net zero ataupun the lower carbon emission. But at the same time, kita di Sabah ini, we are the oil and gas producer. Right? Betul.
And then our GDP, our economy sangat-sangat bergantung dengan ini. Kayu balak pun bergantung dengan kita. Right? So it's very, and then kelapa sawit is another one too. Right? Tapi kelapa sawit tidak dianggap pencemar yang serius lah. Walaupun ramai orang ada bias terhadap kelapa sawit lah. Yes. But the two main one is a fossil, petroleum, oil and gas. Kita punya, in fact di Malaysia pun one of our highest kita punya contributor pun economic contributor pun is oil and gas juga. Yalah, right? Hampir separuh kita punya belanjawan negeri itu dibagi oleh oil and gas. Correct. So maksud dia then we kiranya this is like a secondary pendapatan, would you say that? Ya, mula-mula tu begitulah. Kalau bilang kita boleh ganti oil and gas tu kan, tu terlalu, cita-cita tu terlalu tinggi lah. Tapi kita mesti mula dengan yang kecil-kecil dulu lah. Mana boleh banding tu jual beli karbon dengan oil and gas. Oil and gas tu bilion dia punya sumbangan dia. Yeah. Dan jumlah orang bekerja tu begitu ramai sekali. Correct. Tapi ini dua industri yang berbeza lah. Macam Joanne cakap tadi kan, kalau kita punya target mau jadi zero kan? Net zero 2050. Net zero. Yes. Net zero itu maksudnya kita masih juga mencemar, tapi kita beli lisen untuk mencemar lah. Kalau kita ada, tapi belum lagi ada jualan lisennya kan? But we do not have much of, kita mungkin in terms of permintaan pasaran dia ni. Ada di Malaysia? Ada, itulah 15 buah syarikat tu berebut. Tapi dua itu kan yang barangan tu dari luar tu kan. I see, okay, alright. So, okay, this is very interesting. So, meaning that we need to look for an equilibrium lah ni. Dan ya, dalam hal ini. Idea sebenarnya kalau di pasaran yang lain, pembelinya bukan saja dari dalam, tapi kita harus pula dengan domestic buyer lah, pembeli dalaman lah. Yes. Kalau macam Joanne cakap tadi, kita pencemarkan dan pengguna juga ada tidak boleh salahkan Petronas saja kan, kita juga menggunakan petrol hari-hari naik kereta kan. Ya, jadi susah lah kan. So maksudnya Petronas dia punya arah dia macam mana dia punya arah tujuan dia kan. Petronas dia memang ikut international standard. Mereka memang mau, tapi tidak ada mau dibeli. Dia orang menunggu lah itu. Dan sekarang dia orang ada satu lagi, dia orang punya strategi tunggu kalau ada sudah jualan kita punya barangan, produk kita. Dan satu lagi dia mau capture and storage kan. Dia punya itu pelepasan karbon, dia perangkap dan dia simpan. Ini teknologi yang sangat mahal. Dan saya ingat mereka kalau ada carbon offset, orang akan memilih carbon offset sebab yang teknologi yang saya sebut tadi itu kan capture and store itu kan tidak ada di sini lagi. Capture and store the carbons lah. Ya, dia macam sekarang dia kalau kita memandu lewat SOGT sana Kimanis. Ya, okay. Ada nampak ke flue tu yang chimney itu. Ada nampak dia bakar saya dapat. Ada kan? Itulah pelepasan karbon. Itu kan excess natural gas. Patutnya dalam istilah capture and store, dia patut tangkap tu semua udara kotor tu kan, kasih masuk dalam can. Right. Masuk dalam can kan, kasih mampat dia, lepas tu sembunyilah dia. Sama ada sembunyi bawah laut, kasih pump masuk dalam lombong yang sama yang diorang drill minyak ke atas tu, diorang tutup balik dengan karbon, ataupun pakai kabel, underwater kabel, letak di bawah laut sampai bila-bila lah. Okay. Tapi kalau ikut pengalaman di negara di North America, Amerika Utara, ini sistem ada berbahaya sebab siapa mau rumahnya dekat dengan karbon yang disimpan? Kalau itu pipe tu sudah terbocor dekat rumah kita apa macam? Ya, bahaya tu, bahaya. Karbon ni boleh memudaratkan kesihatan. Correct. Walaupun karbon
Kalau kita guna dalam bentuk tertentu sangat berguna, tapi kalau bentuk terlepas dan bergabung dengan gas-gas yang lain di atmosfer, dia menjadi bahaya. Yeah. So now kita melihat secara in a whole perspective right now dalam satu how we look at it is that kita sebenarnya di Malaysia, terutama di Sabah, memang mempunyai satu potensi yang cukup besar di dalam perdagangan karbon ini. And as for now, it could be a secondary economic ataupun secondary income for the state lah kiranya. Sekiranya dibuat dengan telus, right? So mungkin the last two questions that I would like to address to you, Doc, about maybe boleh bagi contoh negara-negara yang boleh kita ambil sebagai pengajaran lah bagaimanakah mereka melaksanakan sistem perdagangan karbon ini dengan baik. Any other countries that we could have looked into perhaps yang kita boleh aplikasikan di Sabah. Oh ya, yang di Indonesia ada projek karbon di Indonesia boleh kita contohi. Dan yang paling ideal itu yang kerajaan Costa Rica buat selepas Kyoto Protocol. Yes. Itulah permulaan carbon trading. Yeah. Kerajaan Costa Rica dia hutang banyak dulu masa dia diperintah oleh military, tentera. Mereka tebang balak saja sumber dia. Dia tidak ada sumber yang lain. Dia ada air panas saja, hot spring dan geothermal. Geothermal tidak boleh jual. So dia jual tebang balak dan dia banyak hutang dengan kerajaan Norway. So dia cakap dia tidak ada duit mau bayar. So kerajaan Norway cakap tidak apa, beginilah, kasih gadai hutan yang masih ada itu, kita kasih jual saya karbon dia lah, saya bayar kamu lah dalam kuantum tertentu. Dan community yang tinggal di dalam dan di sekitar hutan yang terjaga sampai sekarang itu kan, mereka memang saya anggap mereka thriving lah, walaupun ada sana sini yang ada masalah kan. Okay. Maybe a little question again on that, because it seems like macam tadi negara Norway, mereka mau membangun. Okay, contohnya macam negara Singapura pun mereka mau membangun. Tetapi kita di sini ini pun mereka negara yang membangun. Kita ini baru mau membangun. Okay, developing country. So does it also, the question also, this question is burning in my head now. Is it anti-growth then for us? Kan? Because tengok kalau mereka, they will continue melepaskan carbon dioxide, continue to industrialize dia punya country. But at the same time, kita di sini, kita perlu banyak pembangunan, but because of dengan perdagangan karbon ini, kiranya kita pembangunan kita ini terbantut lah. Sebab tidak boleh membangun, tidak boleh we cannot industrialize. Is it so? Could this be seen as anti-growth then? Tidak juga. Saya paham itu concern lah. Fikiran begitu. Itu kita panggil kicking away the ladder. Negara maju ni kan di atas sudah. Yes. Jadi ada tangga tu kan, kita yang baru menaik sini kan, dia tendangnya lah supaya kita tidak boleh naik sama dengan orang. Diorang mau kita di bawah aja. Itu kritikan yang memang ada kebenarannya. Correct, tapi tidak semestinya alat jual beli karbon ni anti pertumbuhan ekonomi. Tidak semestinya dia juga boleh menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi. Itu ada bukti-bukti yang menyokong, ada juga bukti-bukti yang kita tidak boleh buat kesimpulan, dan ada yang bukti yang teruk memang orang pilih dan guna untuk membantah jual beli karbon lah. Saya ingatkan secara keseluruhannya, bantahan terhadap jual beli karbon ini bukan pasal idea itu, alat itu sendiri, tapi bantahan mereka ialah bagaimana orang yang memperkenalkan jual beli ini memperkenalkan dia lah, siapa yang terlibat, siapa dia tanda tangan, pengurusan lah ini perjanjian dia tanda tangani dengan siapa, itu saja soal dia. Sama ada kepentingan orang asal terjaga atau tidak, itu bantahan mereka. Itu sebenarnya the crux of the issue tentang perdagangan karbon di Sabah inilah. Tapi saya rasa bagi kita mau gulung ini, Dok, saya rasa sekarang saya fikir
apa yang penting adalah untuk kita wujudkan pertama kali satu pasaran karbon keseluruhan, di mana memang this is the next the green economy, or in fact the economy that we will foresee that will also take over not only in Malaysia but the whole of green economy of the whole of the world. Namun demikian, as what you mentioned just now, memang kita ini pengeluar oil and gas, kita juga rely a lot on pembalakan ini, dan of course perlu ada satu transition yang mengambil masa. It's a transition yang mengambil masa yang agak lama jugalah bagi kita. Tetapi bagi saya, daripada apa yang telah katakan oleh Dok tadi, kita sebenarnya boleh sediakan, we can kita train this young generation sekarang untuk supaya mereka boleh masuk apabila sampai masanya nanti 20, 30, 40 years to come, kita punya young generation ini sudah bersedia dengan ekonomi yang baru ini. Betul. What would you see that? Betul. In that? Betul. Saya setuju. So meaning kita di Sabah ini, in terms of the state government itself, since we know that land issues, forest issues are all under the state. Ya. Kan? Ya. So I think it's also agak sangat penting juga untuk kita punya state government ini, seperti mana kita tengoklah Sarawak contohnya kan. Mereka melihat ini sudah 20 years, 30 years, 40 years to come. So maybe because Sabah has all this potential ni kan, Dok? So maybe we have to also equip ourselves. The government has to really, speed up and said, okay, this is the next economy we're looking at, right? Ya, itu memang tidak ada lagi keraguan lah. Lagipun kan, kalau kita tunggu pun orang luar akan ketuk pintu kita. Kenapa? Negara maju tu yang macam Joanne bilang, tendang tangga itu, orang akan datang dengan kita. Kenapa datang kepada kita? Kita ada hutan. Hutan tropika. Yes. Dan mereka ada hutan juga, tapi hutan mereka bukan tropika. Dan biodiversity dan carbon sink dia sedikit. Jadi mereka akan datang. Definitely. Jadi bila orang luar datang, kita perlulah sedia. Kita ambil peluang ni. Kan? Kita peluang ni. Dan kerajaan negeri kan perlu mengambil langkah yang pertama tu cepat-cepat lah. Ini langkah kecil untuk negeri kita lah, tapi saya ingat itu satu jangkauan yang bermakna dan jauh untuk rakyat Malaysia lah. Saya ingat itu ialah aspirasi orang Sabah dalam Malaysia, saya ingat. Right. So, akhir sekali, what is your vision? Apa visi Dok tentang masa depan perdagangan karbon di Sabah? Dan bagaimanakah ia sejajar dengan usaha global kita untuk memerangi perubahan iklim ini? How can we become one of the contributors untuk memerangi perubahan iklim ini? And Malaysia, perhaps. Ya, kita sebenarnya sangat berpotensi untuk menerajui perjuangan untuk mengurangkan pelepasan karbon dan juga mengurangkan climate change. Kita sangat berpotensi sebab apa? Satu, Sabah tidak menggunakan arang batu untuk mengeluarkan elektrik. Yes. Kita ada hidro, kita guna biogas, kita juga pakai gas dan solar. Berbanding dengan Malaya ada banyak penjana elektrik yang menggunakan batu arang. Correct. Sarawak juga ada. Jadi ini dua mereka kena ingatlah. Jadi kalau di antara Malaysia tiga anggota Malaysia ni, Sabah lah yang paling patutnya menerajui. Sepatutnya. Okay. Kita ada semua, ada hutan. Dan kita sudah di kedudukan yang betul. Kita sudah ada kedudukan yang betul. Dan masyarakat, kawasan-kawasan yang berpotensi untuk dijadikan produk tu sudah ada pun. Okay. Right. So it's very interesting. It's satu topik sebenarnya hari ini yang bukan saja, memang agak kompleks lah kita dengar kalau bilang carbon trading ni apa begini carbon trading ni. Dia bilang kalau kita secara orang-orang di luar sana. Tetapi saya rasa kalau kita simpulkan di sini adalah satu ekonomi baru yang boleh kita lihat dalam jangka masa yang panjang. Apa yang kita boleh simpulkan di sini adalah penting untuk kita wujudkan satu pasaran global
secara keseluruhan dan perlu ada fokus daripada pihak kerajaan negeri terutamanya dalam mengembangkan ekonomi ini di Sabah dan perlu juga ada perlindungan lah yang boleh dilaksanakan untuk melindungi hak-hak orang asal yang tinggal terutamanya di kawasan-kawasan ini dan masyarakat setempat dalam konteks perdagangan karbon ini ya, Dok. Right. So, terima kasih sekali lagi kepada semua pendengar yang bersama kami dalam masa 1 jam ini dan juga terima kasih Dr. James kerana bersama-sama kita untuk merungkai dan merumus isu perdagangan karbon ini yang memang kalau kita dengar carbon trading ni apa nugat dia bilang kalau orang di sana kampung. Tetapi mungkin hari ini kita dapat simpulkan dan juga simplify lah di mana bukan sahaja daripada sudut mekanisme dia tetapi juga daripada benefits ataupun long term benefits terhadap perdagangan karbon ini terutamanya di Sabah ini. Jadi terima kasih sekali lagi kepada semua dan juga Dok kerana bersama-sama kita dan kita nantikan lagi dalam episod yang akan datang dalam Smart Talks Bar by Joanna and thank you kepada Smart Bar Studio kerana juga memberikan tempat dan juga studio ini untuk kita membincangkan tentang hal ini pada episod kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Selamat malam.